Okay, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Okay, hari ni kita nak pasang logitech g29 ni dengan shifter dengan pedal sekali. Test pasang, tengok direction dulu. Ini untuk steering. Okay, power supply. Power supply sambung pada pin. Test ni wire dia macam okey ke? Okey, masuk sini. Okey, power supply okey. Supply. Power supply. Pergi ke oh, di sini. Power supply sini. Power supply. Okay, supply. Supply. Okay. Shifter pedal. Okay. Pedal sambung ke sini. Okey, arah dia ke bawah. Okey. Tu USB ni sambung ke PS4. USB. Okay. Selesai. Wire dia. Okey. Dah selesai. Okey. Ini sambung ke USB. Okey, pedal shift ni
pedal shifter masuk dekat sini. Shifter okey, shifter sebelah sini. Okey, sambungan dah okey. Okey, sambung dah okey. Okey, kita on plug. Sebelum tu kita on dulu okey, masuk kat Gran Turismo The Real Driving Simulation. Okey, lepas tu kita pasang plug power supply dia. Okey, kita pasang dulu power supply tadi. Power supply. Okey. Tengok apa jadi. Power supply ni dah